Hi guys, so we are at Perlis. Dah sampai ke? Dah. We are going to Perlis, but now we are at Kedah. Perlis tu dah Kedah lah. Perlis. Kedah. Oh, Isha. Siapa tengok vlog ni nampak sangat aku bodoh. Tak nampak. Pusing. Satu, dua, tiga. Hara ikut sekali. Nak pusing 360. Kan makan. Okay, bagi tahu ni apa? Nasi putih, ayam kerapau. Hana. Fish. Tengok-tengok jam detect negara seberah. Gagal-gagal.
Escaping ourselves, yes, from mana tu, UTC to I don't know, kedai cakwitiao. Ha, acara bola coret dimenangi oleh IPGK